Di Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Ibni Almarhum Tuanku Munawir berkenan mencemaruli hadir ke pertandingan bola sepak sawah Pesta Bola Ngocah Negeri Sembilan 2022. Turut berangkat ke acara diadakan di Perkampungan Budaya Teraci itu ialah Tunku Besar Suri Menanti, Tunku Ali Redahuddin, Tuanku Muhriz. Keberangkatan tiba baginda disambut oleh Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun. Tuanku Muhriz kemudian turut berkenan menyempurnakan flake-off, pertandingan menangkap itik, basikal titi dan acara panjang tiang licin. Baginda kemudian turut meluangkan melawat tapak acara selain melihat aktiviti sampingan yang diadakan iaitu mengocah ikan. Sementara itu, Aminuddin berkata Pesta Bola Ngocah Negeri Sembilan 2022 merupakan edisi ketiga yang diadakan selaras dengan kalender pelancongan tahunan Negeri Sembilan.